para guru penduka. ABD usaha melatih guru bagi menyokong sistem pendidikan formal negara telah bermula sejak awal abad ke-19 semasa zaman penjajah. Usaha menghasilkan guru-guru yang berkualiti ini terus diperkukuh selepas negara mencapai kemerdekaan. Hinggalah tertubuhnya institusi yang khusus bertanggungjawab memastikan guru-guru yang berada dalam perkhidmatan pendidikan formal negara berada pada tahap profesionalisme terbaik mereka. Jangan sampai kau lalai di masa remaja. Mohon para peserta seminar untuk masuk ke dewan kerana acara seterusnya akan bermula sebentar sahaja lagi. Peningkatan profesionalisme keguruan Kementerian Pendidikan digerakkan. Bahagian profesionalisme guru atau singkatannya BPG. 5, 4, 3, 2, 1. Mohon tuan-tuan dan puan-puan peserta seminar SKPK 3 tahun 2023 untuk masuk ke dewan kerana acara seterusnya akan bermula sebentar sahaja lagi. Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Para hadirin yang dihormati sekalian, majlis pada pagi ini diteruskan dengan pembentangan 4 jurnal berwasit yang akan disampaikan oleh 4 pembentang yang terdiri daripada peserta seminar. Pembentangan jurnal berwasit pertama ini akan dibentangkan oleh Puan Nur Azharatun binti Abdul Karim alias A. Bakar dengan tajuk Analisis Faktor Penerokaan EFA Instrumen Pengajaran Kreatif Guru Pendidikan Islam Sekolah Rendah. Sebelum majlis menjemput pembentang naik ke pentas, izinkan saya untuk membacakan latar belakang pembentang. Puan Nur Azharatun binti Abu Bakar binti Abu Bakar alias A. Bakar merupakan seorang guru pendidikan Islam dan merupakan middle leader di SK Desa Pandan, Kuala Lumpur. Mempunyai pengalaman mengajar pendidikan Islam dan bahasa Arab selama 26 tahun. Merupakan penerima HLPS PhD pendidikan Islam dan sedang melanjutkan pengajian dalam bidang kedoktoran di UPSI. Beliau terlibat secara aktif dalam pembentangan kertas kerja dan artikel dalam konferensi yang dianjurkan di bawah program Sekolah Amanah. Beliau turut dijemput untuk memberi perkongsian amalan terbaik PDP di sekitar Sekolah Lembah Kelang. Beliau juga turut terlibat dengan kajian penyelidikan bahagian profesionalisme guru KPM 2022 dan 2023. Selain daripada itu, beliau bergiat aktif di dalam bidang kejurulatihan, kalam jama'i dan deklamasi sajak di peringkat kebangsaan. Beliau juga turut berkolaborasi menerbitkan sebuah buku motivasi yang berjudul Titisan Berharga Buat Simanja. Dengan itu, majlis dengan segala hormatnya menjemput dan mempersilakan Puan Nur Azharatun binti Abu Bakar Bukarin alias A. Bakar. Dipersilakan. Okay, terima kasih kepada pengerusi majlis yang baik budi menunggu hadirin semua. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semua. Sekali lagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semua. Very good. Selamat pagi semua. Salam SKPK 2023. Semua okey? Semua happy? Kalau happy, angkat tangan kanan. Yang tak angkat itu ada masalah ke? Tak ada, okey, jatuh tangan. Kalau happy-happy sangat, dua-dua angkat. Goyang sikit. Goyang lagi. Lagi goyang. Okey, tak ada. Ini bukan tarian. Okey, jatuh tangan. Alright. So, begitulah dalam kehidupan. For the early morning, kita dengar input. Sometimes, we have to chill up. Kadang-kadang, chill up itu tak perlulah healing sampai ke luar negara. Kadang-kadang, with friends. Kadang-kadang, kita do some exercise and then we'll be okay. Setuju atau tidak? Setuju atau tidak? Kena setuju, ya? Setuju atau tidak? Setuju. Very good. Baik, untuk sesi saya suka two-way communication. Saya bukannya YB yang semua orang kena dengar, tiba-tiba hanyut di lautan gelora. Tak. So, kalau ada yang nak tanya, just raise up your hand and then ask me. This is a sharing session. Okay, rules yang pertama. Rules pertama sama dalam kelas juga. Kalau saya sebut hello, jawab hi. Kalau saya cakap hi, jawab hello. Okay? Boleh kita start? Hello. Hello, hello. Hi, hi.
Hello, hello. Kena ikut tu. Sekali lagi. Hello, hello. Hi, hi. Very good. Okay. TP6. Sila catat. Okay. Kita mula. Please. PowerPoint. Oh. Tak boleh next je. Next je lah. Saya boleh suka next gitu. Okay. Analisis faktor penerokaan. EFA, Instrumen Pengajaran Kreatif Guru Pendidikan Islam. First of all, ini bukan untuk guru pendidikan Islam sahaja. It's all about us, warga pendidik di KPM, di JPN, di sekolah rendah, sekolah menengah, even di prasekolah. Okay, next. Yang ni best. Siapakah ini? Murid ini namanya Nurhana binti Hamdan. Seorang murid yang sangat aktif dalam bidang akademik dan co-akademik. Murid ini saya sangat sayang. Sebab itu kalau tengok banyak dalam Facebook saya, TikTok saya, banyak bersama dengannya. Why? Why? Satu, dia seorang yang sangat baik. The second one, kadang-kadang idea dia sangat amaze. Contohnya di sini. 1, 2, 3. Yang kat belakang sekali, dia pakai baju putih. Nampak tak? Baju putih. Kita tak tahu baju dah. Baju putih. Nampak tak? Nampak tak gambaran? Okey. Agak-agaknya tuan-tuan dan puan-puan, media yang digunakan untuk hasilan seni ini, media apa? Agak-agak. Saya bagi clue. Bukan watercolor. Bukan pens warna. Bukan pensel. Angkat tangan please, raise your hand please. Arang. Sikit lagi. Yes, media. Ya. Kopi. Sikit lagi. Tanah. Come here. Very good. Dia dah risau. Takut saya suruh dia dulu. Okay, come. Cikgu dari mana, cikgu? Okay. Kena salam pada pengetua. Very good. Okay. Chocolate will make your day, right? Okay. Daripada tanah, untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, 1, 2, 3 ini hasilan daripada 7 jenis tanah. Tanah gambut, tanah padang sekolah, tanah depan sekolah, tanah hitam, tanah baja. All the things mix together and then hasil ni dikatakan hasilan cukup indah. Dan hasil sebagai kita orang dewasa, kita sebut ini satu hasilan yang kreatif. Tapi hari ini kita bukan untuk bercerita pasal bagaimana nak hasilkan ni. Nanti kalau saya kena marah sebab tajuk saya lain. Kreatif ni kita lihat dari sudut benda maujud. But then, sebagai guru, bagaimana kita nak lihat satu pengajaran itu pengajaran yang kreatif? Apa yang menyebabkan pengajaran itu kita katakan itu kreatif? Okay, next. Nah, pengajaran kreatif hari ini saya akan ambil dua faktor sahaja. Faktor yang akan menjadi yang membuskan satu pengajaran itu jadi pengajaran kreatif, iaitu faktor K dan faktor M. Fikir sikit. K dan M. Dua huruf ni disebut ulang kali dari day one until day two. Siapa boleh teka? Lagi sekali. Soalan. K dan M. Faktor K dan faktor M. Come on, K dan M. Senang tak tahu. Dekat-dekat dengan tema. Saya bagi hints. Dekat dengan tema. Jawab, angkat tangan. Nanti tak dapat dia. K dan M. Kurang tepat. Sikit lagi. Yes, media. Kreatif dan ada betul, ada salah. Nak dua-dua betul. Siapa? Mama. Yes. Yang first, tema kita. Sikit lagi. Tema kita,
Pendidikan. No. Tema please. Satu je betul. No. Mana ni? Mana ni? In part way. But then dia punya tu. Come on, okay. No, sikit lagi. Ada betul salah. Saya nak dua-dua betul. Come on. Yes, my dear. Kesejahteraan tidak. Cuba tengok tema hari ni. Pendidik ber... Dan... Yang tudung hijau. Adik yang cantik, manis. Cuba bangun. Kualiti dan... Kualiti dan... Oh, silap. Come on, aduh. Susah juga ni nak bagi kelas saya, okay? Omong. Kualiti dan... Tidak, saya tidak pernah. Tadi, penceramah yang tadi ada disebut perkataan tu. Kita perlukan murid yang... Kualiti dah betul. Kualiti dah betul. Dan... No. Kualiti dan modern. Ada perkataan modern ke semalam? Yes, my dear. No. Motivasi. Kualiti dan motivasi. Ada siapa sebut? Sebab dia half. Oh, tidak. Dr. Rodia sebut. Ada siapa yang sebut kualiti dan motivasi? Come. Sorry. Mungkin terlepas pandang. Thank you very much. Come. Ada satu lagi. Tengok siapa yang dapat. Dari mana cikgu? Alhamdulillah, pandai orang Labuan. Alright. So, kita nak tengok apakah faktor kualiti. Kualiti guru yang macam mana yang akan melahirkan satu bentuk pengajaran yang kreatif. Motivasi guru yang bagaimana yang akan melahirkan pengajaran yang kreatif. Sometimes kita rasa kualiti guru ni kita labelkan seperti ini. Wajib pandai ICT. You don't conquer that particular side and then you not be quality enough. Betulkah? Begitukah kita menilai kualiti? Kita tengok sama-sama dalam instrumen ini. So K dan M, kualiti dan motivasi. Bukan Datuk K ataupun Kak KM. Bukan. Dia kualiti dan motivasi. Okay, next. So, end of the session. Apa yang nak kita buat adalah yang kita saya sharing dan tuan-tuan pun bersama-sama dengan saya. Yang pertama, kita nak tengok tata cara ataupun keperluan analisis faktor penerokaan instrumen. Kemudian, kita nak tengok kepentingan menjadikan satu instrumen yang berkualiti. Last week, saya ke satu hotel. Ada sedikit perkongsian. Kemudian dia ada bagi survey lah. But we call the SLC date. Satu ayat dia yang saya rasa, saya kata kenapalah orang ni buat soal sidik seperti ini. Soal sidik itu ada item berbunyi, hotel ini sangat bersih dan cantik. Betul tak ayat tu? Tak ada jawab tu. Betul tak ayat tu? Hotel ini sangat bersih dan cantik. Betul tak ayat tu? Betul. Tapi sebagai responden, kita mungkin berpandangan hotel ni memang cantik. Tapi belum tentu bersih. Ataupun hotel ini bersih. Tapi belum tentu cantik. That's why satu-satu instrumen ataupun satu-satu soal sidik, bila kita blast ke mana-mana section, sama ada di KPN, JPN ataupun sekolah, make sure jangan membuatkan orang pening. Give the simple way, mudah, mesra dan senang. Boleh difahami. Tidak dibuat sampai 3-4 ayat sehingga membuatkan kita rasa jemu untuk membaca. Next. So kita tengok balik penyataan masalah. Saya akan rangkumkan start daripada Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013-2025. Pengajaran kreatif itu adalah tunjang. I think
Pengajaran kreatif itu bukan untuk tahun ini sahaja, tahun-tahun akan mendatang. Tapi kalau kita tengok kajian-kajian lepas, guru pendidikan Islam, saya kata bukan kata tidak, kurang berupaya meletakkan satu pengajaran yang kreatif. Kajian daripada, next, kita lihat ini adalah, next. Okey, oh ke atas tadi. Yang titik-titik-titik biru. Siapa yang tahu? Ini bagus soalan ni. Siapa tahu? Apa yang atas tu titik-titik-titik-titik? Kemudian ada barat panah, anak panah. Siapa tahu? Bermula dengan huruf C. Tak tahu. O. Tak tahu. M. N, E, C, T, E, D. Connected. Cikgu bagi jawapan aja. Jawapannya connected paper. Ini satu website yang kita guna untuk research. Maksudnya kalau kita tekan connected paper, kemudian kita masukkan keyword dia, pengajaran kreatif, dia akan datang and jumble up kajian-kajian lepas. So daripada kajian-kajian lepas 2016 until 2022, banyak kajian tentang pengajaran kreatif, but then based kepada personality guru. Tak banyak kajian yang berceritakan tentang motivasi guru. Okay, next. So, objektif kajian ataupun what is the purpose today? Kenapa saya berdiri di atas pentas ini adalah untuk nak sharing dengan tuan-tuan, puan-puan yang bijak bestari tentang pengesahan instrumen pengajaran kreatif berteraskan kualiti dan faktor motivasi guru pendidikan Islam ataupun kita panggil exploratory factor analysis, EFA. Alright, next. So basically metodologi kajian ini adalah merupakan kajian kuantitatif fully. Kajian ini telah dilaksanakan di Lembah Kelang melalui kajian rintis melibatkan 124 orang guru pendidikan Islam. Dan juga instrumen ini diambil daripada Teacher Motivation Survey, TMS, dari Boyle 2015. But then ada back-to-back translation dari Anisawa 2020. Kemudian kita dah lakukan Alpha Cronbach 0.96 dan 0.925. But then in details untuk artikel ini, kita akan fokus kepada analisis faktor penerokaan. Okay, next. Basically untuk instrumen, what is the uniqueness tentang instrumen ni? Apa yang bestnya tentang instrumen ni? Apa yang membuatkan kita teruja dengan instrumen ini? Ada sesuatu ke pada instrumen ini yang tak ada pada instrumen-instrumen yang lain? Jawapannya ialah, next. Nah, instrumen kualiti GPI dan instrumen motivasi kita blend together scholar Islam dengan scholar Barat. Kalau kita lihat ada 83 item untuk kualiti, but then the best part adalah model kualiti guru pendidikan Islam ini kita ambil daripada model Abu Nasir Urwan An-Nahlawi Al-Hamadi Al-Hafiz Al-Suwaid yang mempunyai ada 7 sub-construct. Guru-guru pendidikan Islam sahajakah? Tidak jawapannya. Instrumen ini boleh digunapakai kepada guru-guru yang bukan pendidikan Islam juga as well. But then the objective pada hari ini bukan saya nak cerita pasal data tu, tapi bagaimana satu instrumen yang ada kita analyse dia in details to make sure the instrument itself very valid, bekal untuk dibuat sebagai field study. So untuk motivasi saya ambil scholar Barat daripada TMS, kemudian back to back translation dari kepada Anisawa 2020, and then ada 8 sub construct dah di adaptasi. Dan next. Nah, yang ini yang menjadi tanda tanya. Mungkin yang tahu EFA
So, okay, alhamdulillah. Yang baru nak tahu, EFA ni adalah kita nak kenal pasti beberapa faktor yang ada dalam satu-satu instrumen yang kita ambil. Sebagai contoh, kita dapat satu instrumen. Betul? Kita pun tengok, oh, saya rasa saya nak ubah sini sikit, saya nak ubah sini sikit, kita nak blend together kita punya respondent. But then, bila kita dah ubah-ubah, kemudian kita pergi pakai, oh, nanti semua dah settle up. Kemudian, kita run pilot test. Bila kita run pilot test, kita buat EFA. Why? Kita nak tengok adakah sub-sub construct itu berada di dalam sub constructnya atau ia akan berubah. For sure dia akan berubah based kepada respondent, based kepada locality, based kepada siapa yang kita ambil. But end up-nya, sekiranya instrumen yang kita ambil itu sangat-sangat well established, alhamdulillah. Hello, hello. Hi, hi. Hello. Letak dalam lagi. Hello. Oh, very good. Jangan tidur ya. Okay. Kat mana tadi saya? Oh, dah hilang sekejap. Okay. Kalau dapat yang well established, itu instrumen yang sangat baik. Someone selalu kata, alah, instrumen je kot, guna je lah yang mana-mana. No. The answer is no. It's a big, big no. Why? Satu instrumen yang baik akan menghasilkan dapatan kajian yang baik. Satu dapatan kajian yang baik akan boleh menghasilkan satu penambahbaikan kepada dalam organisasi, dalam JPN, dalam KPM dan dalam negara. Nampak tak? Dia punya, nampak simple. Instrumen je. Yes, instrumen je. But then daripada instrumen itulah yang akan kita lihat. Sebab itu instrumen bukannya kita tabur dan kita dapat feedback and then done. No. Instrumen adalah one way, satu cara bagaimana kita nak evaluate diri kita, evaluate kerja kita tanpa kita perlu berjumpa 3,000 orang, 200 orang, 7,000 orang. Data is king. Itu kata-kata sahabat saya. Data is king. Siapa yang pegang data, dia jadi raja. Betul atau tidak? Semua tak jawab. Betul atau tidak? Data is king. Terutama cikgu sekolah kan. Kalau yang pegang APDM tu, sebut je. Saya nak murid lelaki yang umurnya ketika, yang lahir bulan 10 sampai bulan 11 saja. Kita kata-katakan, wah. That's why saya kata, data is king. Okay? Next. Yang ni part paling crucial sikit. Saya dikosan jangan cerita banyak-banyak. Takut orang pening. Kan? Ada tiga benda aje yang saya nak cerita. Tuan-tuan dan perempuan. Untuk EFA, ada tiga syarat. Yang pertama, kita kena ada KMO. Siapa pandai? Tak ada. Mungkin tak apa. Care, Mayer, Orkin dan Budget Test. Yang ini, analisis data ini adalah bertujuan untuk memastikan instrumen itu boleh diekstrakkan kepada komponen-komponen yang tertentu. Itu tujuan KMO. The second one, TVE, Total Variance Explain. Kita nak lihat bagaimana dia terekstrak dan bagaimana kita lihat item-item yang tertentu akan di dia akan dihapus kira. Why? Kita tengok rotated component matrix. Mana-mana item yang below dan 0.6 kita akan delete. So item yang terbaik sahaja kita akan guna pakai untuk field study. Next. Okay, saya dah nak habis dah. Rumusan kajian. So bila kita dah buat kajian tu, kita dah buat analysis, kita dah buat total variance explain, kita dah buat KMO, kita dah buat rotated component matrix. Kita dapati setelah menjalani analisis EFA, tujuh subconstruct quality stay, remain dan juga kita dapati untuk construct motivasi, lima subconstruct sahaja yang kita terima. Dua lagi tiada. Dan
and up-nya untuk instrumen ini boleh diterima dan digunapakai untuk kajian seterusnya. Next. Next lagi. Okey. Mahu tahu lebih lanjut apakah item-item instrumen kualiti dan motivasi guru? So, jemput join masterclass pada petang ini. Saya rasa itu sahaja dari saya. Ada soalan? Tak ada soalan? Ada soalan? Ada? Tak ada? Ada tak ada? Tak ada. Bagus. Maksudnya semua murid-murid faham dengan baiknya. Okey. Dari saya sendiri, mohon maaf kalau ada terkasar bahasa. Itu sahaja dan sahaja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa di masterclass petang ini. Terima kasih semua. Majlis. Ada satu lagi. Siapa nak? Ada satu lagi warna pink. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Puan Nur Azharatun atas perkongsian sebentar tadi. Majlis diteruskan dengan pembentangan Jenar Berwasit kedua yang akan disampaikan oleh Puan Chow Lai Kim dengan tajuknya Keberkesanan Aplikasi Chemical Scavenger Hunt CSH terhadap pencapaian pelajar dalam topik tindak balas kinetik. Sebelum majlis mempersilakan pembentang kita naik ke pentas, saya kongsikan latar belakang pembentang kita pada pagi ini. Puan Chow Lai Kim merupakan pensyarah kanan subjek kimia di Kolej Matrikulasi Perak Gopeng Perak. Mempunyai kelayakan dalam bidang pendidikan kimia dari University Sains Malaysia USM. Berpengalaman dalam bidang pendidikan kimia selama 25 tahun. Beliau pernah menjawat jawatan sebagai pegawai sistem maklumat, guru disiplin dan guru penasihat pengakap semasa berkhidmat di SMK Sepagaya Lahad Datu Sabah pada tahun 1999. Perkhidmatan beliau bersambung ke Kolej Matrikulasi Labuan pada tahun 2002 sehingga 2005 dan Kolej Matrikulasi Perak pada tahun 2005 sehingga sekarang. Beliau aktif dalam penyelidikan, inovasi, PLC dan KIK, memegang jawatan sebagai fasilitator KIK dan ketua lesson study banyak membantu beliau dalam kemenangan pingat emas dalam pertandingan KIK dan inovasi di peringkat kolej, kebangsaan dan antarabangsa. Beliau berminat dengan perkongsian ilmu inovasi dan KIK. Beliau juga pernah menjadi penceramah jemputan program dual language di sekolah dan penceramah KIK di Kolej Matrikulasi Teknikal Pahang serta panel juri inovasi peringkat kebangsaan. Majlis dengan segala hormatnya menjemput dan mempersilakan Wan Chow Lai Kim untuk menyampaikan pembentangan. Dipersilakan. Terima kasih saya ucapkan kepada Puan Pengacara Majlis. Thank you so much. Okay, kepada para hadirin saya hormati dan sayangi sekalian. Okay, tadi pembentang pertama dia ada kata hello, hello, hi, hi. Tapi saya lebih fokus kepada kinestetik. Boleh ke? Okay, saya nak anda bila saya kata angguk kepala, anda geling kepala. Bila saya kata geling kepala, anda angguk kepala bertentangan dengan saya. Boleh? Boleh ke? Ha, kita cuba. Angguk kepala. Oh, pandainya. Geling kepala. Anggukkan geling kepala. Alah, tak jadi dah. Okey, tak apa. Okay. Bagi me tamak kalau anda rasa gembira hari ini. Okey, very good. Okey, ya. So, saya rasa amat teruja. Okey, berdiri dekat sini untuk saya sampaikan tajuk okey jenar perwasit okey kumpulan kami yang bertajuk tadi pengacara pengacara dia bila dia cakap camp scavenger hunt tu dia ada start sikit so hari ini saya punya suara serak tapi tak sepi ya tak sepi
Okay, keberkesanan aplikasi Camp Scavenger Hunt terhadap pencapaian pelajar dalam topik tindak balas kinetik. Next. Okay. Sama-sama kita lihat kepada gambar ini. Ini muka-muka yang kita nampak. Setiap kali kalau kita masuk kelas, kita nampak muka-muka seperti ini. Betul tak? Betul tak? Tapi dekat sini saya tak nampak muka Simpson dekat sini lah. Okay. Jadi bila kita bertemu dengan pelajar yang kategori lemah dengan sederhana, okay, kita akan perlu buat sesuatu. Kerana pembelajaran secara konvensional, pengajaran secara konvensional sudah tidak menjadi relevan dengan generasi digital yang ada. Jadi kumpulan kami telah berinovasi menghasilkan CSH yang merupakan satu pembelajaran yang berasaskan permainan. Okay, next. Okay, dalam CSH ini, kita dapat membantu pelajar yang mengalami masalah dari segi konsep kimia yang berkaitan dengan topik kinetik tindak balas. Because type kinetik tindak balas ini dia mempunyai miskonsepsi dan seterusnya melalui analisis kumpulan kami terhadap laporan calon pelajar diitabati. Okey, pelajar dia yang mengalami masalah dari segi penghitungan nilai, pertambahan bahan tindak balas, pengurang kadar tindak balas dan adanya salah faham ataupun tidak faham untuk membezakan antara hukum kadar dengan hukum pembeza kadar tindak balas. Ada sesiapa dekat sini lah guru subjek kimia, ada tak? Okey, ada. Puan Kumati ya, si panel. Okey, kita yang pertama. Okey, kita teruskan. Okey, objektif. Okey, kajian kami ada tiga objektif. Okey, yang first kita mengenal pasti kesan CSS terhadap pencapaian pelajar. Okey, dalam topik tindak balas kinetik. Yang kita uji ini melalui hypothesis null. Okey, yang kedua kita meninjau persepsi pelajar terhadap lima konstruk yang kita nak kaji ini. Dari segi fokus, petikari, cabaran, keseronokan dan motivasi. Dan yang ketiga kita meninjau maklum balas pelajar terhadap aktiviti Camp Scavenger Hunt. Next. Metodologi yang kita gunakan untuk ini ialah pre-test, post-test design. Di mana kita cuma satu guna satu grup rawatan. Jadi untuk sampel kajian kami, kita gunakan N sebanyak 20. Bila kita test dengan G power, kita dapati 2 plus sampel kajian dah memadai pada significant keertian 80% of large effect size lah. Okay, next. Okay, dalam metodologi kajian ni, kita menggunakan instrumen ujian pra, ujian pasca, soal selidik dengan satu soalan perstruktur. Lepas tu untuk kesahan instrumen kajian kami, kami telah instrumen tersebut telah disemak oleh subject matter expert yang melebihi 15 tahun perkhidmatan. Okay, next. Okay, berikut adalah prosedur kajian. So yang pertama, kita sediakan rangka kajian yang kita panggil sebagai proposal. Okay, kita teruskan dengan penyediaan aktiviti. So untuk aktiviti CSH ni kita sediakan 10 cabaran kepada pelajar di mana setiap misi yang digunakan mereka mesti siapkan dalam masa yang kita tetapkan. Dan bila misi yang berjaya dibuat kita akan beri point. Jadi untuk yang seterusnya kita kajian rintis kita gunakan 20 orang sampel kajian untuk menutusahkan kepercayaan instrumen kajian. Okay, lepas tu kita gunakan ujian pra, analisis ujian pra, then kita intervensi. Okay, kita buat intervensi oleh kerana ini adalah satu kajian asas, maka kita sebagai pengkaji kita tidak terlibat lah. So kita kena train pensyarah kuliah dengan pensyarah tutoran untuk melaksanakan intervensi tersebut. Then next one kita gunakan ujian pasca dan soal selidik, analisis data. Dan yang kemudiannya kita buat perbincangan secara perkumpulan dan buat kesimpulan. Okey, untuk seterusnya, dalam metodologi ini, untuk minggu pertama kita laksanakan intervensi ini dalam masa satu bulan. Di mana minggu pertama kita memberi taklimat penggunaan CSH ini kepada pensyarah yang melaksanakan intervensi tersebut.
Minggu kedua, okay, kita melaksanakan CH ini di dalam pilik darjah. Kita bersemuka dengan student. Okay, untuk minggu yang ketiga, kita menjalankan ujian pasca, okay, dan soal selidik dalam bentuk Google Form. Dan kita menjalankan sesi, okay, temu bual, yang melibatkan 6 orang pelajar. Okay, lepas tu kita gunakan analisis data yang merupakan analisis ujian T berpasangan. Okay, next. Yang ini merupakan paparan Gusjet yang kita gunakan. Okay, kalau kita lihat kepada Gusjet app ini, sebenarnya dia boleh download daripada Google Play Store. Okay, ataupun kalau ada Android iPad, kita gunakan App Store lah. Okay, next. Okay, kalau kita lihat apa yang saya dah merahkan dekat sini, okay, my experience. Bila kita nak key in, okay, title kita, description kita, kita kena masuk my experience. Then from there, kita akan key in kita punya mission. Okay, next. Kita lihat apa yang saya tandakan warna merah dekat sini. Okay, inilah logo yang kita gunakan. Logo pun kita create sendiri. Okay, next. Kalau kita lihat yang tanda berwarna merah dekat sini, dia merupakan satu join code yang kita kena share dengan student kita. So sebelum share tu, confirm kita kena tekan button start my experience lah. Okay, next. Okay, yang ditandakan dekat merah dekat sini adalah admission. So admission kita isilah cabaran yang kita nak student kita buat. Okay, so title yang kita buat tu, kita tak buat, gunalah title yang biasa-biasa. Demi untuk attract, okay, ataupun kita nak menarik perhatian pelajar tu, kita guna contohnya activate yourself. Tu dia. Okay, then next. Okay, kalau anda lihat dekat sini, okay, sekiranya kita nak belajar, post jawapan dalam bentuk gambar raja. Jadi kita kena provide, tapi answer tu pelajar tak nampak. Pelajar tu tak nampak, so accepted answer tu kita boleh nampak. Sekiranya kita dapati, okay, gambar yang dipost oleh pelajar tu tidak betul, kita boleh adjust markah dekat situ. Okay, next. Untuk yang ditandakan merah dekat sini, okay, untuk Boost Chase ni, apps yang kita gunakan ni, dia boleh kita edit, kalau tidak kurang sesuai soalan tersebut. Dan kita boleh delete lah mission yang kita dah buat. Jadi untuk yang ini, kalau kita perhatikan, okay, dalam skrip soalan tu adanya superscript dengan subscript, betul? Okay, yang ini tidak perlu risau. Whatever things anda copy daripada words masuk dalam apps ini, dia tak akan ubah bentuk dia. Okay, next. Ini contoh-contoh soalan yang lain lah. Cabaran-cabaran yang lain yang kita gunakan, okay, sampai 10 cabaran. Next. Okay, yang ni contohnya guess who am I. Kita tak terus dah tanya pelajar, okay, please answer this, okay, choose the best option, tak ada, Okay, next. Next kita ada joyful life. Then next one. Okay, just because kita ajar, okay, kinetik tindak balas, kita ada first order, second order. So kita kreatifkan dengan pertanyakan soalan, may I take your order please. Okay, next one. Recon rule in real life. Okay, next. Hot and cold. Then next. Kita lihat, okay, apa yang saya merah dekat sini. Okay, untuk apps ini kita boleh letak dalam bentuk jawapan dalam bentuk text mission, video ataupun yang GPS. Okay, so kalau untuk video dengan foto, kita pilih lah. Then next one. Okay, next lagi. Okay, kalau anda lihat apa yang saya bulatkan dekat sini, yang ini yang saya masukkan dengan misi yang memerlukan pelajar hantar video ataupun foto. Okay, then next one. Okay, kalau diperhatikan, okay, selepas kita dah buat T-test, kita dapati hypothesis no tu ditolak kerana nilai T-nya adalah negatif 15.079. Di mana nilai P-nya adalah 0.01, kurang daripada nilai P 0.05. Jadi kita buat satu kesimpulan bahawa aktiviti CESJ ini dapat memberi kesan positif terhadap pencapaian pelajar. Dan 5 konstruk yang kita kaji,
Kita bagi soal selidik kepada pelajar. Tetapi pelajar itu okay, didapati seronok. Yang paling pertama ialah seronok. Yang kedua adalah motivasi. They are motivated okay, to do the cabaran by themselves. Okay, then yang fokus, cabaran dan berdikari. Saya sebagai pengaji, sebelum kita laksanakan intervensi, kita pun melalui testing. So masa kita testing, okay, ahli kumpulan kita yang dah siap cabaran-cabaran yang ada tu, bila testing saya dengan bersama dengan seorang ahli kumpulan lagi tu, kita testing secara maya. Masa tu PKP lagi. So maksudnya bila kita testing secara maya tu, kita boleh nampak ahli kumpulan kita dapat menjawab soalan tu, tapi kita sendiri tak dapat. Okay, dari situ kita akan rasa tercabar. Okay, so kita akan rasa berdeg-deg kan? Tapi rasa seronok juga kalau kita dapat siapkan soalan dalam masa yang telah ditetapkan. Then next one, melalui temu bual bersama dengan 6 orang pelajar, didapati CHS ni dapat menjadikan PDP tutoran lebih menyeronokkan dan meningkatkan motivasi. Okay, seterusnya, pada tahun 2021, sebenarnya kita telah buat satu amalan, amalan di alam maya, di mana kita masukkan projek ini, projek inovasi ini dalam pertandingan. So antara 29 projek yang dipertandingkan di peringkat college, dan saya menjadi penyelaras because saya memang JKPLC. Jadi untuk pembentangan, saya tak laksanakan pembentangan, tapi pembentangan dilaksanakan oleh ahli kumpulan saya. Jom kita sama-sama saksikan yang ini intervensi dalam bentuk alam maya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Tuan-puan pernah terfikir tak bagaimana hendak menarik dan merangsang minat pelajar terhadap subjek yang mereka pelajari secara maya sekaligus dapat meningkatkan prestasi mereka? Saya, Puan Lizawati, wakil kumpulan CH Han, amat berbesar hati untuk berkongsi idea tentang amalan PDP yang terbaik di alam maya, iaitu Camp Scavenger Hunt. Beginilah masalah yang saya hadapi semasa mengajar topik 1, iaitu Reaction Kinetics. Sejak semester 1 lagi, kurang aktiviti yang dapat merangsang minat pelajar terhadap subjek kimia secara maya. Pelajar juga didapati bosan dengan amalan buku kuis. Mereka tidak bersungguh-sungguh untuk menyelesaikan soalan buku kuis dan hanya membuat tekaan pada jawapan aneka pilihan. Jadi, saya perlu mencari penyelesaian agar masalah ini tidak berlarutan. Objektif utama projek ini adalah untuk mengenal pasti kesan penggunaan Camp Scavenger Hunt dalam merangsang minat pelajar, mengurangkan rasa bosan dengan amalan rutin Google Quiz, menggalakkan aktiviti interaksi pelajar dengan penetapan misi yang perlu diselesaikan dan dapat mengurangkan tekaan jawapan pelajar dalam Google Quiz. Camp Scavenger Hunt dilaksanakan secara maya sepenuhnya dan tidak memerlukan kos selama 1 jam secara berzuri. Ianya melibatkan 14 orang pelajar yang tidak berjaya mendapatkan markah 100% dalam kuis 1 Reaction Kinetics. Pelajar perlu menyelesaikan 13 misi, iaitu 7 soalan struktur pendek, 3 soalan objektif, 2 foto selfie dan 1 video maklum balas. Aktiviti ini hanya terhad kepada 3 orang pelajar sahaja pada satu masa. Oleh itu, 14 orang pelajar telah dibahagikan kepada 5 kumpulan. Aktiviti ini dijalankan secara bersiri mengikut masa dan tarikh yang ditetapkan. Berikut adalah cara bagaimana pensyarah boleh menyediakan aktiviti ini. Langkah pertama, daftar akaun di laman web GooseChase. Langkah kedua, isi maklumat berkaitan aktiviti. Langkah ketiga, tetapkan misi. Langkah keempat, tetapkan peserta sama ada individu atau kumpulan. Langkah kelima, tetapkan masa mula dan tamat.
Langkah ke-6, pensyarah memantau perkembangan pelajar pada kunci submission. Berikut adalah contoh misi dalam bentuk teks. Berikut adalah cara muat turun aplikasi GooseChase. Graf histogram berikut menunjukkan prestasi pelajar meningkat setelah menyertai aktiviti Camp Scavenger Hunt. Graf bar menunjukkan bahawa konstruk keseronokan mempunyai mean score paling tinggi iaitu 3.61, manakala konstruk berdikari adalah paling rendah iaitu 3.44. Bukti keberkesanan Camp Scavenger Hunt adalah seperti berikut. I think that the scam hunter is the best way to for me to improve my skill in chemistry. So yes. I think this scam scavenger hunt is very helpful and it enables me to recall the theory and formula related to chapter 1, which is reaction kinetics. And I strongly believe that this will help me tremendously in BSPM and UPS. Thank you so much. In my opinion, the game was fun and exciting because we can recall what we have learned in chapter 1, but in a form of game. So it was totally different that, if compared to what we have done in tutorial, as the tutorial was all written and this one was online based, game based. So I enjoyed the game. Gambar jawapan yang dihantar oleh pelajar tidak dapat ditapi kesahihannya. Ini boleh diatasi dengan menggunakan soalan yang memerlukan pelajar menganalisis gambar yang disertakan dalam soalan. Seperti yang kita sedia maklum, musim PKP tidak digalakkan kerja berpasukan. Ini boleh diatasi dengan kerja secara individu. Penggunaan Camp Scavenger Hunt dicadangkan sebagai satu aktiviti PKA bagi semua mata pelajaran kerana aplikasi ini dapat memantau perkembangan pembelajaran pelajar dan sesuai untuk pelajar yang suka pembelajaran maya melalui game-based learning. Okay, selepas kita lihat tontonan video, okay, yang ada menunjukkan respon pelajar, okay, itulah respon pelajar yang hantar dekat ke CHS, itu Camp Scavenger Hunt yang gunakan GooseChase, GooseChase punya apps. Jadi untuk penggunaan GooseChase, digital platform ini, dia adalah sangat fleksibel. Jadi kita lepas kita dah test, okay, untuk yang alam maya, kita teruskan untuk kajian asas secara persemuka. Bagi mereka yang berminat, okay, anda sebenarnya boleh gunakan digital platform yang sama untuk melaksanakan kajian yang seterusnya, memantau, okay, perkembangan pelajar lemah, okay, untuk tempoh masa tertentu yang boleh dijadikan satu kajian case. Okay. Jadi untuk yang apps ini, dia boleh guna secara global, because dia boleh download daripada website. Jadi kalau anda kena nak kolaborasi dengan pensyarah ataupun educator daripada luar negeri pun boleh. Okay. So apps ini sangat fleksibel, dia boleh guna di mana-mana dan di mana bila-bila masa, because kita boleh schedulekan kita punya experience tu bila nak start, bila nak berhenti. Jadi dia boleh digunakan secara diversity. Dia bukan sahaja dekat PDP, yang bukan PDP pun boleh. As bila kita bawa students kita keluar untuk lawatan, kita boleh minta mereka snap picture di mana dalam lingkungan 500 meter perjalanan anda, snap picture ada apa yang dekat persekitaran anda. Okay, untuk rumah tangga, okay, untuk keluarga pun boleh guna. Okay, sekiranya katakanlah, dan sebagai suami lah katakan, minta isteri cuba teka apa yang abang masak hari ini. Okey, kalau isteri dia jawab nasi lemak, bagilah jawapan yang betul. Okey, so dapatlah points 10 points tu. Kalau set 10 soalan dia jawab 100, so abang akan hadiahkan kincu malam ini. Itu dia. Okey, so untuk yang ini dia bukan sahaja PDP, dia boleh guna untuk semua event.
Okay, misalnya kalau untuk bidang perubatan, okay, seorang doktor yang memantau, okay, perkembangan pesakitnya, dia boleh from time to time, okay, set, okay, soalan yang perlukan jawapan dalam bentuk video ataupun foto ataupun jawapan dalam bentuk petulis pun yang penting kita schedulekan kita punya cabaran itu. Okay, so cabaran tu sometimes kita boleh dijadikan satu misi kita memantau perkembangan pesakit yang ada atau pelajar yang ada. Okay, rasa-rasanya CHN ni best tak? Best. Kalau best saya nak yeah yeah boleh. Okay, 1, 2, 3. Yeah yeah. Alah kuatlah sikit. 1, 2, 3. Yeah yeah. Okay. Sekiranya anda okay ingin tahu okay macam mana nak guna goose chase ini, okay, so ikutilah sidang kedua, okay, ikut senarai nama, okay, penyertaan sidang yang ada tu dekat ballroom ni jam 2:30 petang ni. Thank you so much. Sesie. Nanri. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Puan Chow Lai Kim atas perkongsian sebentar tadi. Hadirin yang dihormati sekalian, majlis diteruskan dengan pembentangan jeneral berwasit ketiga yang akan disampaikan oleh Encik Muhammad Rohiman bin Subri dengan tajuknya Analisis Pengetahuan Pedagogikal Kandungan tentang Penyampaian Guru Cemerlang Bahasa Melayu dalam Pengajaran dan Pembelajaran KOMSAS. Sebelum majlis mempersilakan pembentang kita naik ke pentas, saya kongsikan latar belakang pembentang kita pada pagi ini. Encik Muhammad Rohiman bin Subri merupakan guru akademik di SMK Malim Nawar, Perak Darul Rizwan. Pendidikan tertinggi dalam Sarjana Pendidikan Bahasa Melayu dari University Sains Malaysia dan Sarjana Muda Pendidikan Moral dan Bahasa Melayu di University Utara Malaysia. Beliau berpengalaman dalam pengajaran Bahasa Melayu sebagai jurulatih utama kebangsaan, negeri dan daerah. Encik Muhammad Rohiman pernah memenangi Invention Diamond Award dan Pingat Emas sempena Project Innovation IFIM dalam International Competition UITM dan Johan Kajian Ilmiah sempena Convention Bahasa Melayu 2021 KONBAYU. Beliau bergerak aktif dalam penerbitan jurnal bermula pada tahun 2020 sehingga kini dan telah menerbitkan 8 jurnal dalam dan luar negara. Majlis dengan segala hormatnya menjemput dan mempersilakan Encik Muhammad Rohiman bin Subri untuk menyampaikan pembentangan. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih kepada Tuan Pengerusi Majlis. Pertama dan selamanya saya merakamkan ucapan ribuan terima kasih kepada Kementerian Pendidikan Malaysia, terutamanya khususnya kepada bahagian profesionalisme guru, ya, yang menganjurkan seminar ini yang memberi satu platform serta wadah yang terbaik untuk kita meningkatkan kompetensi kita sebagai seorang guru biasa untuk menjadi guru yang luar biasa. Begitu juga pegawai-pegawai daripada JPN, pegawai-pegawai daripada PPD, seterusnya rakan-rakan pendidik yang saya kasihi. Sang pinang rasanya kelap, sirih sekapur sudah berlipat. Gelanggang dibuka, bukan bersilat, hanya sekadar melontarkan pendapat. Saudara dan saudari, kitalah guru perkasa yang membenam segala duri kata berbisa, yang menghapus titis-titis air mata duka dihimpit
Nikah nakal anak bangsa tercinta, menguji setiap dentum, degup jantung, dalam jerit perih menabur bunga bakti. Kerana kita guru biasa. Insya Allah anda akan bersama-sama dengan saya pada hari ini, yaitu dengan satu kajian yang akan membantu untuk meningkatkan profesionalisme kita sebagai seorang pendidik di Malaysia. Kerana kita adalah guru yang akan menjunjung aspirasi Kementerian Pendidikan Malaysia, mengangkat maruah anak didik kita, memastikan anak murid kita sentiasa bermandiri. Okey, anda bersama dengan saya? Adakah anda masih bersama dengan saya? Bila rasa gembira tepuk tangan. Oh, alhamdulillah. Bila rasa gembira tepuk tangan. Bila rasa gembira beginilah caranya. Bila rasa gembira tepuk tangan. Okay, alhamdulillah. Maksudnya anda masih lagi bersama-sama dengan saya. Okey, analisis pengetahuan kemahiran untuk guru cemerlang. Ya, bagaimana kita nak menjadi guru yang cemerlang? Adakah guru cemerlang ini adalah berfokuskan kepada guru yang dinilai oleh jemaah nazir, ataupun kita seharusnya meletakkan diri kita sebagai guru cemerlang? Ya, adakah PP memberi markah kepada kita 90 markah ke atas itu layak untuk menjadi guru cemerlang? Persoalan yang perlu kita titipkan dalam diri kita untuk mengangkat kembali profesion pendidikan kita pada hari ini. Pelbagai slogan telah dilontarkan oleh kementerian menerusi Malaysia Madani. Bagaimana kita ini melahirkan bangsa Malaysia ini yang mempunyai nilai insani yang tinggi. Jadi, berdasarkan kajian ini, mengapa saya memilih kepada karya Komsas ini, kita melihat bahawa karya Komsas ini sangat membantu dari segi pembentukan nilai serta karakter murid-murid kita. Dalam masa yang sama, kita juga berperanan untuk mengubah stereotip itu. Bermulanya daripada kita. Bermulanya pada kita yang akan meletakkan siapa murid kita untuk memastikan apa yang dihasratkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia itu mampu kita angkat setinggi yang mungkin. Okey, berdasarkan lagu, ya, kalau kita tengok lagu, ya. Okey, mungkin era tuan-tuan yang ada di sini mungkin ada, ya. Mungkin boleh tahu lagu ini, ya. Berdasarkan perkataan senyum. Ini karya sastra, ya. Lagu pun sebenarnya adalah karya sastra, betul tak cikgu? Kalau senyum, cikgu ingat lagu apa cikgu? Senyum seindah suria. Ke Cik Macmolek? Senyumlah, boleh juga kan? Ha. Okey. Senyum seindah suria. Senyumlah dari sini. Senyum umpama titian. Ku tersenyum kemesraan. Alhamdulillah. Jadi ini yang kita nak bersama-sama bagi tepukan. Cikgu, bayangkan kalau hari ini kita berada dalam kelas, kita mempunyai energi yang macam ini, kita membukanya dengan didik hibur cikgu, maka sudah pasti cikgu kita telah mengubah satu stereotip terhadap murid kita untuk meminati, menjadikan kita sentiasa dirindui oleh murid-murid kita. Itu yang kita mahukan. Walaupun fokusnya adalah Komsas cikgu, maka pedagogi itu sangat luas cikgu. Maka dalam mata pelajaran apa sekalipun, kalau kita berjaya mengaplikasikan saranan yang telah ditetapkan oleh kementerian menerusi DSKP, maka pembelajaran kita akan menarik cikgu. Kompetensi kita sebagai seorang guru mampu ditingkatkan. Malah hari ini kalau kita meninggalkan murid-murid kita cikgu, sudah pasti anak murid kita akan merindui kita. Jangan sampai anak murid kita tak kisah pun kita tak ada di sekolah cikgu. Jangan sampai macam tu cikgu. Ya? Jadi kita kena meletakkan siapa diri kita. Adakah kita guru yang cemerlang? Okay, next. Okay. Melihat kepada apa yang saya kaji. Okay. Iaitu tentang guru cemerlang. Bagaimana menyampaikan. Ya? Bagaimana guru cemerlang ini menyampaikan karya Komsas itu terhadap murid. Kalau kita melihat
Guru cemerlang ini terma. Terma guru cemerlang ini bukan hanya di peringkat Malaysia, malah di peringkat antarabangsa juga, sarjana-sarjana barat juga turut mengkaji guru cemerlang ini dengan mungkin terma yang lain. Mungkin di Malaysia ini kita menggunakan guru cemerlang. Kalau kita lihat daripada sarjana barat, boleh jadi dia menggunakan expert teacher, competent teacher, master's teacher. Apabila kita berbicara dengan kajian ilmiah, maka sokongan-sokongan daripada sarjana itu penting, cikgu, untuk meletakkan apa yang penting di dalam kajian kita, cikgu. Okey? Di peringkat Kementerian Pendidikan Malaysia juga, dari tahun 1994 lagi, guru cemerlang ini telah diperkenalkan. Kenapa? Untuk memastikan guru-guru di Malaysia ini untuk kekal, utuh, mengajar dengan sabarnya di sekolah. Itu yang hasrat Kementerian Pendidikan Malaysia ini, memperkenalkan terma guru cemerlang, laluan kenaikan pangkat sehingga grade khasi, cikgu. Ya, grade khasi untuk meletakkan guru cemerlang itu. Guru cemerlang ini memfokuskan diri kepada laluan pengajaran, tidak kepada laluan kepimpinan. Seterusnya. Namun hakikat apa yang perlu ditelan bahawa guru cemerlang ini menghadapi pelbagai cabaran, cikgu. Antara cabaran paling getih adalah melengkapkan dari segi pengetahuan pedagogikal, iaitu pengetahuan dari segi kandungan dan juga pedagogi itu. Kita tidak mahu lagi stereotip pada murid, iaitu kita kata berteraskan kepada peperiksaan semata-mata. Kita mahukan mendukung kepada pembelajaran abad ke-21. Bagaimana kita membiarkan murid kita meneroka di bawah bimbingan kita sebagai seorang guru. Seterusnya, GC yang dipilih seharusnya memenuhi pengetahuan pedagogikal kandungan yang telah ditetapkan. Ya, sebab GC ini merupakan satu model. Kalau di sekolah cikgu mempunyai GC, sudah pasti apa-apa jua bidang, apa-apa jua lawatan dan sebagainya datang, sudah pasti, sudah pasti kita akan tolak, dia GC, dia GC, dia guru cemerlang. Bukan kita. Kenapa bukan kita? Kenapa? Hanya bergantung kepada label itu sahaja. Ataupun kita walaupun bukan sebagai guru cemerlang, kita boleh menggantikan guru cemerlang itu. Jadi letaklah diri kita di mana, buatlah penilaian masing-masing. Okey, seterusnya, mengapa kajian ini dilaksanakan adalah apabila kita melihat pengenalan DSKPBM, ya, telah mengubah corak pengajaran Komsas itu sendiri. Ya, kalau dulu kita memang memfokuskan Komsas ini untuk mengajar satu persatu. Tetapi hari ini Komsas itu dijadikan sebagai bahan pengajaran. Ya, bahan pengajaran untuk menyokong dari segi kemahiran. Dalam masa yang sama kita masih lagi mengekalkan bagaimana proses mengapresiasikan karya sastra itu. Kerana ini merupakan karya yang mempunyai estetika yang tinggi. Seterusnya. Okey, mengapa penyampaian Komsas itu perlu berkesan? Mengapa kita perlu memastikan kita menyampaikan kandungan Komsas itu sebaik mungkin di dalam kelas? Yang pertamanya adalah karamah insaniah. Ini yang telah digariskan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Apabila kita berbicara dengan karamah insaniah, maka timbul di dalam kepala kita iaitu adab. Pelajar yang beradab. Pelajar yang mempunyai akhlak yang baik. Dan juga pelajar yang mempunyai nilai-nilai yang tinggi yang perlu kita angkat, yang perlu kita didik, yang perlu kita bimbing. Seterusnya, kita melihat bahawa karya sastra ini membantu dari segi karamah insaniah yang dihasratkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Seterusnya, kita tahu apabila kita hari ini kita nak mengajar cerpen, kita nak mengajar puisi, stereotip akan berlaku kepada murid. Kenapa? Murid akan merasa bosan. Ya, kerana penyampaian yang dilaksanakan itu masih lagi tidak mampu memikat murid, sedangkan kita melihat bahawa kita mencapai kemerdekaan negara juga menerusi karya-karya sastra yang membangkitkan semangat nasionalisme. Kenapa hari ini sebagai bangsa Melayu ataupun bangsa Malaysia kita tidak boleh mengangkat karya-karya sastra itu menjadi satu pendukung bahawa inilah estetika yang perlu diperkenalkan, yang perlu dikekalkan oleh kita, bukan hanya pada anak murid kita tetapi kepada anak-anak kita di rumah. Okey, seterusnya kita akan lihat. Okey, permasalahan yang berlaku di dalam kajian ini. Apabila kita meninjau dari segi permasalahan kajian
yang perlu disokong oleh kajian-kajian lepas, kita melihat bahawa ada kajian mengatakan prestasi pengetahuan kandungan pedagogikal dari segi penyampaian guru cemerlang yang dipantau sekolah kurang menyelah dan bersifat tradisional. Ya, ini kita reflect. Bukan hanya kita melihat kepada guru cemerlang itu bermasalah, tetapi kepada diri kita juga untuk meningkatkan kompetensi kita, cikgu. Ya, masihkah lagi kita bersifat tradisional? Bermaksud tradisional berpusatkan kepada kita semata-mata. Murid dengar, hari ini cikgu pandang saya, saya menyampaikan sepenuhnya. Jadi kita tak mahu macam tu. Kita nak penglibatan murid itu berlaku secara maksimum. Okey, seterusnya. Okey, yang kedua, kita melihat kepada keupayaan guru cemerlang. Kita melihat bahawa berdasarkan satu kajian, GCPM gagal mengamalkan pendekatan, kaedah dan teknik yang kreatif dalam sesi pengajaran. Ini yang diutarakan oleh satu kajian. Ya, kajian pada tahun 2018 dari Universiti Kebangsaan Malaysia, iaitu Ong Si Chong. Ya, kita melihat kepada mungkin guru cemerlang ini lebih berfokus kepada training murid kepada peperiksaan. Ya? Mungkin cemerlangnya adalah pencapaian peperiksaan, tetapi bagaimana kemenjadiannya? Kemenjadian murid ataupun keseronokan murid itu di dalam situasi pembelajaran itu menjadi satu indikator penting untuk memastikan kita dapat menyerlahkan di dalam sesi pengajaran kita, terutamanya di dalam mata pelajaran Bahasa Melayu. Seterusnya. Okey, seterusnya kita melihat bahawa berlaku kegagalan di dalam pengajaran KOMSAS. Kenapa? Ini berdasarkan laporan yang ditetapkan oleh Plan Hala 7 Pendidikan Malaysia pada tahun 2016-2025 melaporkan bahawa guru kurang pengetahuan terhadap pengetahuan pedagogikal kandungan dan tidak berminat dalam bidang kesusasteraan Melayu menyebabkan kegagalan pengajaran KOMSAS. Dan sehingga hari ini, guru dibiarkan untuk bebas meneroka karya sastra itu tanpa mempunyai satu bimbingan yang khusus. Jadi membuatkan kadang-kadang guru kurang berminat. Jadi mengapa kajian ini perlu dilaksanakan adalah kita melihat kepada permasalahan tersebut. Jadi permasalahan ini yang akan perlu dijawab berdasarkan dapatan kajian yang saya laksanakan nanti. Okey, seterusnya. Okey, mesti objektif kajian saya pada hari ini, cikgu, kita meneroka kepada pengetahuan pedagogikal kandungan tentang penyampaian. Bagaimana mereka ingin menyampaikan ya penyampaian dari segi guru cemerlang dalam pengajaran KOMSAS. Ya, dan seterusnya kita melihat kepada persoalan kajian, iaitu apakah pengetahuan pedagogikal kandungan tentang penyampaian guru cemerlang Bahasa Melayu dalam PDP KOMSAS. Okey, ini adalah persoalan dan persoalan ini yang perlu kami jawab di dalam jurnal tersebut. Okey. Dan apabila kita melaksanakan kajian, cikgu, penentuan penetapan terhadap metodologi kajian ini sangat penting, cikgu. Maka apabila kajian melibatkan penerokaan, ya, kita melihat kepada kajian kualitatif itu sangat sangat penting, ya, untuk kita nak lebih dekat bersama dengan peserta kajian. Jadi kita melaksanakan kajian kualitatif dengan menggunakan pendekatan fenomenologi. Ya, fenomenologi yang telah diasas oleh Edmund Husserl. Ya. Okey, seterusnya. Dan bagaimana kita memproses dari segi data dapatan kajian, kita menggunakan teknik interpretive phenomenological analysis digunakan dalam kajian ini untuk mendapatkan data, untuk memastikan data yang dikumpul itu mempunyai kebolehpercayaan dan juga kesahan yang tinggi. Okey, seterusnya. Dan apa yang dilakukan adalah kita memilih lebih kurang 6 sampel guru cemerlang di Malaysia untuk kita lihat bagaimana penyampaian dari segi pedagogikal kandungan itu. Jadi satu temubual mendalam telah dilaksanakan untuk kita melihat apakah bagaimanakah bentuk penyampaian dilaksanakan supaya dapat menarik perhatian ataupun masih lagi gagal, ya, di dalam sesi pengajaran tersebut. Okey. Dan ini proses bagaimana kita melaksanakan proses pengumpulan data, iaitu melalui penyusunan protokol. Sebelum kita nak interview cikgu, maksudnya kita perlu menyiapkan protokol dahulu. Ya, dan kita mendapatkan rujukan penyokong daripada pelbagai sumber. Kerana kajian ini bersifat kajian didaktif. Ya, kita bermula dengan teori. Ya, kita tengok daripada kajian-kajian lepas, maka proses didaktif itu berlaku. Bukan induktif. Induktif kita bermula daripada bawah. Ya, tanpa kita melihat kepada teori. Teori datang mungkin daripada hujung. Okey, seterusnya redaksi data. Kita mengelompokkan data, mengolah data bersama dengan bahan rujukan,
dan menguji kebolehpercayaan data. Pemaparan data, menyusun hasil pengumpulan data dan beberapa sumber dan dijelaskan. Dan akhirnya kita membuat verifikasi data, iaitu dengan membuat kesimpulan berkaitan hasil kajian. Okey, seterusnya. Okey, ini untuk memastikan kebolehpercayaan. Jadi bila kita nak melaksanakan sesuatu kajian cikgu, maka kebolehpercayaan itu perlu diberi perhatian. Jadi dalam kajian ini kita menggunakan indeks Cohen Kappa menerusi 4 orang pakar. Apabila kita dah dapat dapatan kajian itu, kita mencari 4 orang pakar untuk menilai dapatan kajian itu dan kita membuat analisis indeks Cohen Kappa. Dan pengkaji telah menentukan unit-unit ketika proses transkrip yang telah ditentukan kod dan tema. Dan setelah pengiraan dilakukan, nilai indeks Cohen Kappa ialah 0.89 yang menunjukkan nilai kebolehpercayaan berada pada tahap yang sangat baiklah berdasarkan dapatan kajian ini. Jadi kita boleh lihat, okey, ini skala penterjemahan nilai koefisien Cohen Kappa ini, kalau dia capai hanyalah 0.0, 0.2 itu, maka mungkin berada pada tahap lemah lah. Jadi dia berada 0.89, kita tengok dia berada pada sangat baiklah. Ya, jadi dapatan kajian ini boleh digunakan dan boleh dilaksanakan. Ya, okey. Nah, ini dapatan kajian setelah kita bersama-sama dengan Guru Cemerlang, kita melihat, kita membuat penerokaan secara mendalam, cikgu. Jadi kita menggunakan perisian NVivo 12, iaitu kita melihat kepada pengetahuan pedagogikal kandungan dan kita nampak bahawa dalam menyampaikan sesuatu kandungan pengajaran itu menerusi KOMSAS, maka yang pertamanya adalah kepelbagaian aktiviti di dalam kelas itu. Di dalam satu sesi pengajaran itu, cikgu, jangan hanya berfokus kepada satu aktiviti sahaja. Maka kita kena ada kepelbagaian aktiviti. Tak kisah. Ya, sebab itu kita ada sekarang hari ini, kita ada apa? Multiple intelligence. Kita ada kecerdasan pelbagai. Mungkin cikgu boleh rangkumkan dengan, mungkin murid cikgu minat dengan spatial. Mungkin murid cikgu minat dengan music. Maka kalau nak mengajar puisi, kenapa kita tak mengubahnya kepada ke arah lagu? Yang minat kinestetik, mungkin dia boleh buat lakonan. Jadi itu yang kita nak, supaya di dalam kelas itu pelbagai dari segi kepelbagaian aktiviti. Seterusnya, kita lihat bahawa apa yang perlu ada. Seterusnya, guru itu perlu memberikan contoh yang jelas, terutamanya peristiwa-peristiwa yang berlaku di dalam sesuatu karya, di dalam novel dan sebagainya. Ya, jadi contoh yang jelas itu adalah contoh yang bersamaan dengan murid itu. Kalau murid itu ceritanya tentang kesusahan, maka cikgu kena bawakan murid itu bersama-sama di dalam situasi yang susah. Sebab itu saya bawakan kostum ini, kenapa cikgu? Ya, ada sebabnya cikgu. Ya, sebab untuk kita membangkitkan rasa semangat murid kita yang tinggi adalah kita perlu membuat perancangan yang teliti, cikgu. Tak apa, nanti saya akan jelaskan pada akhir, cikgu. Dan seterusnya, cikgu hari ini kena berani untuk tunjuk cara. Tak kisahlah cikgu, suara katak dan sebagainya, cikgu. Kita adalah artis, cikgu, kepada murid-murid kita. Ya? Kita adalah model yang terbaik. Murid kita sangat merindui dan sangat menghargai kita berada dalam kelas. Ya? Kita suruh murid kita bersajak, kita kena berani bersajak, cikgu. Kalau kita suruh murid kita bersyair, pastikan kita boleh bersyair, cikgu. Tak semestinya kita hebat, cikgu, tapi murid kita sangat menghargai kita dan sangat menyanjung tinggi. Itu yang saya lakukan. Sebab itu berdasarkan pengalaman saya berada di sekolah kluster kecemerlangan, saya berada di sekolah sekarang ni adalah hari yang biasa untuk mencari satu cabaran baharu, cikgu. Bersama dengan anak-anak kampung, cikgu, bagaimana untuk meningkatkan. Alhamdulillah, sepanjang setahun setengah saya berada di sana, pencapaian dalam bidang co-academic, dalam bidang kesusahan ini telah membuahkan hasil pada tahun ini. Bermula pada tahun depan, tahun lepas sedikit, tahun ini alhamdulillah. Ya, boleh dikatakan semua pertandingan murid saya boleh merasai memegang piala, cikgu. Ya, yang terbaru semalam, Naib Johan peringkat daerah sajak. Naib Johan syair. Sebelum ini bicara berirama Johan, pidato Johan, menengah atas Naib Johan. Jadi apa yang saya aplikasikan ini adalah tunjuk cara, cikgu. Bahawa kita perlu dahulu, cikgu, untuk tunjuk cara untuk memastikan murid kita berani. Sebab kita tahu murid kita ini sangat pemalu, cikgu. Kalau kita terus bagi macam tu, cikgu, maka pedagogi kita pada hari itu mungkin akan bermasalah dari segi sudut penyampaian. Okey? Seterusnya, saya tunjukkan juga contoh bagaimana proses transkripsi itu berlaku. Verbatim itu berlaku apabila sesi temubual dilaksanakan oleh kepada peserta kajian, iaitu melalui peserta kajian pertama. Jadi ini yang dikatakan
Okey, harus disesuaikan dengan PA Kedua Satu, dia kata. Dengan berteraskan untuk memudahkan pemahaman pelajar dan menarik sebab kita nak dipertontonkan dan dapat isi pelajaran. Sebagai contoh cikgu, seperti aktiviti main peranan, sumbang saran, drama dan sebagainya. Jadi nampak cikgu? Jadi bila kita melaksanakan kajian ini cikgu, bila sesi temu bual itu dilaksanakan, maka kita boleh quote dia sebagai tema. Ya, ini kajian kualitatif. Jadi temu bual itu dah mencukupi, cikgu ya. Okey, seterusnya peserta kajian dia kata memahami contoh aktiviti lakonan, kerusi panas dan sebagainya cikgu. Next. Okey, kalau peserta kajian yang kelima pula dia cakap dia melaksanakan penyampaian itu melalui teater pembaca, bedah karya, meramal dan menampal wajah. Ya, menampal wajah ni kenapa? Sebab kita ada pembelajaran terbeza cikgu. Bila pembelajaran terbeza ni ada kalangan murid kita yang memang sukar untuk kita nak pergi, maka aktiviti yang bersesuaian itu adalah mungkin kita pergi kepada menampal wajah untuk mengenali watak di dalam karya sastra itu. Okey, seterusnya. Okey, ini perkara penting yang perlu kita ada. Ya, apabila kita berbicara untuk kita melaksanakan PDP yang berkesan, maka SKPMG 2 Standard 4 itu perlu kita pegang sebaik mungkin. Guru sebagai perancang. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang akan melibatkan diri bersama-sama dengan saya dalam sesi masterclass nanti, akan bersama-sama saya dengan kostum yang ada untuk melaksanakan. Sebab murid kita cikgu, jangan hanya kita tumpukan kepada calon-calon emas cikgu. Calon-calon emas ni bermaksud murid yang menang pertandingan. Ya, murid-murid yang cemerlang sahaja. Tetapi murid dalam kelas barangkali tak penuh pun merasai pakai ini cikgu. Kita bagi dia pakai cikgu. Tanjak cikgu. Okey, tanjak kita bagi pakai cikgu. Kalau cikgu, saya cikgu yang berpengalaman, berapa harga tanjak ni cikgu? Ya, berapa harga tanjak ni cikgu? Ah, 90 cikgu cakap. Okey, saya ada lebih kurang berapa? Lebih kurang 12 tanjak yang ada. Daripada mana punca duit yang saya dapat cikgu? Sebenarnya tanjak saya ini hanyalah bernilai RM2 sahaja cikgu. Ya, macam mana saya boleh buat macam tu cikgu? Macam mana boleh kata RM2 cikgu? Ya, buat sendiri. Tu kain ni macam mana cikgu beli? Kain ini sebenarnya saya tanya kawan saya, kebetulan dia SIC Plus di Kinta Utara. Saya panggil, kak ada tak samping lebih-lebih kak? Dia kata, oh kak ramai anak, dia kata boleh. Ha, kak kumpulkan samping. Dia bagi dekat saya dan saya jahit sendiri. Saya hanya beri kertas putih yang dalam sahaja. Dan jadi terhasillah. Apa yang saya boleh bangga pada hari ini adalah apabila murid saya pergi di atas pentas bertanding dan akan memakai perkara yang disentuh oleh saya cikgu. Kerana profession keguruan ini adalah memerlukan satu pengorbanan cikgu. Dari segi orang kata jahit untuk orang perempuan cikgu, tapi saya berani untuk mencabar diri saya untuk menjahit menggunakan mesin cikgu. Melipat dan sebagainya, iron baju dan sebagainya cikgu, kita perlu buat cikgu. Untuk memastikan murid kita yang pertama, sebab saya datang ke sekolah yang kampung cikgu, bila berada di sekolah yang kampung cikgu untuk nak meningkatkan keyakinan bahawa mereka masuk bertanding akan menang, itu agak sukar cikgu. Tapi bila kita dah mencapai kejayaan, hari ini cikgu, kalau saya cakap, okey hari ini cikgu akan daerah akan buat pertandingan syair, ramai ada murid yang akan nak libatkan diri. Kenapa cikgu? Sebab mereka dah nampak dah ada hasilnya cikgu. Begitu juga dengan bicara berirama dan sebagainya cikgu. Saya dah mula sekarang, asasnya sudah ada, tinggal saya nak laksanakan. Itu baru setahun setengah cikgu. Jadi kebersamaan itu, pengorbanan itu penting cikgu. Jadi yang pertamanya adalah dari sudut perancangan cikgu. Bila kita tahu bahawa modalnya tak banyak cikgu, nak beli RM90 cikgu, maka kita kena kreatif cikgu untuk memastikan PDP kita akan menjeronokkan, murid kita akan merindui kita ketika kita tak ada dalam kelas. Dan akan tanya cikgu, bila nak masuk cikgu? Bila nak masuk? Yes, bermaksud cikgu adalah insan yang lekat di hati, yang dicintai oleh murid mereka, murid cikgu. Ya. Seterusnya cikgu, apa yang kita buat dalam melaksanakan sesi pengajaran kita cikgu untuk memastikan apa yang kita dapat daripada dapatan kajian saya keseluruhannya adalah, yang pertamanya, bila kita melaksanakan PDP, kita perlu ada pengawalan cikgu. Ya, pengawalan, bimbingan, dorongan, penilaian dan akhir sekali akan membentuk murid sebagai pembelajar yang aktif cikgu. Jadi di sini cikgu, apa yang saya cakap tadi berdasarkan sajak saya tadi, kita adalah guru biasa. Saya bukan guru yang cemerlang cikgu. Ya, guru bukan guru cemerlang yang diiktiraf oleh Kementerian Pendidikan Malaysia, tetapi saya meletakkan diri saya adalah
seorang guru yang perlu sentiasa cemerlang di hati murid saya. Kerana kita percaya bahawa kita bukanlah wira yang didendangkan, namun kita biarkan murid kita yang akan sentiasa mendendangkan kita walau di mana kita berada, cikgu. Itu yang kita harapkan daripada murid kita. Ya? Dan apa yang kita harapkan adalah daripada Allah SWT yang akan turut memberi setimpal apa yang kita lakukan terhadap murid kita. Saya percaya cikgu-cikgu yang ada di hadapan kita bermula pada semalam, ya, kita nampak guru-guru yang hebat dan sebagainya di Malaysia ini telah membuka minda, aspirasi. Begitu juga rakan-rakan saya yang sebagai pempamer di sana, kita melihat bahawa pelbagai inovasi mungkin hari ini cikgu boleh ambil apa yang ada. Mungkin kajian-kajian yang ada ini boleh cikgu tengok dan cikgu boleh laksanakan kajian tindakan dan boleh juga kita transfer kepada kajian konvensional dan kita cuba hantar kepada kementerian di bawah jurnal pendidikan profesionalisme. Yang ini untuk tahun ini, yang jurnal berwasiat ini akan diterbitkan, dijangka diterbitkan pada bulan Oktober ini. Jadi selalulah tengok website, baca macam mana kaedah cara penulisan jurnal itu. Saya bermula penulisan jurnal itu pada 2021 ketika saya melanjutkan pelajaran di peringkat Masters di USM di bawah tajaan HLP. Terima kasih kepada Kementerian Pendidikan Malaysia, ya, yang menaja pembelajaran saya dan alhamdulillah saya berjaya menyiapkan dalam tempoh setahun 5 bulan saya submit to Viva untuk MUD-A dan ini juga sebahagian daripada itu. Dan ilmu itulah yang membawa saya ke hari ini, saya kata untuk mempraktikkan kesarjanaan saya, setiap tahun mesti satu penulisan jurnal itu perlu diterbitkan. Satu lagi saya nak kongsikan kepada cikgu, kalau cikgu dah mula menerbitkan, jangan lupa daftar di dalam Google Scholar. Kenapa? Kat situ cikgu boleh monitor cikgu punya citation journal. Berapa orang pengkaji dah cite cikgu punya journal. Contoh cikgu pergi dekat Google Scholar, cikgu type nama siapa, pensyarah cikgu ke. Kalau nama saya pun saya dah daftar, nama Muhammad Rehman mungkin dah ada berapa. Daripada 2021 sehingga hari ini, lebih kurang 40 lebih citation. Bermaksud kajian kita itu dibaca, journal kita itu bukan adalah journal sampah cikgu. Bermaksud kita membantu pengkaji-pengkaji yang lain. Seperti yang saya ungkapkan, waktu saya sambung belajar itu, waktu saya mendengar satu khutbah daripada USM, waktu itu dia cakap, ya, jadilah seperti Imam Al-Ghazali. Walaupun telah meninggal dunia, sehingga hari ini orang masih lagi citation dia punya konsep. Jadi itu yang kita nak jadi guru-guru yang mempunyai satu idea, yang menghasilkan kajian berupaya untuk membuka minda adik-adik kita dan guru-guru baharu, guru-guru novice yang ada di Malaysia ini boleh dijadikan panduan agar martabat pendidikan Malaysia ini mampu kita angkat setaraf pendidikan global. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekiranya ada persoalan nak ditanyakan, saya buka. Okey, disilakan cikgu. Pembentang ketiga ada soalan kali ini. Okey. Murid tidak meminati Komsas. Sebab yang pertama,
25, sasarannya ialah 90% kredit Bahasa Melayu, SPM. Betul. Sasaran sekarang yang kita dapat ialah sekitar 77. Betul. Peratus kredit dengan calon SPM. Tapi saya nak tanyalah pengkaji berkaitan dengan kita saudara mengatakan kegagalan pengajaran KOMSAS, sedangkan yang kita capai lulus Bahasa Melayu itu banyak tinggi. Yang kredit 77% tinggi. Dalam penyataan Plan Hala Tuju Pendidikan Bahasa Melayu 2016-2025, kurang minat saja. Nah, itu saja pertanyaan saya walaupun panjang lebar. Okey, terima kasih. Okey, kalau kita berbicara tentang lulus dan juga pencapaian cemerlang murid kita, KOMSAS ini bukanlah 100% yang diuji di dalam peperiksaan Bahasa Melayu. Namun kegagalan yang kita maksudkan adalah bagaimana dari segi menarik minat murid untuk mempelajari karya sastra itu sendiri. Dan dalam masa yang sama, kalau kita melihat kepada, kalau kita membaca secara bersama-sama dengan data yang dikeluarkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia bahawa murid itu mencapai kejayaan di dalam peperiksaan SPM dengan peringkat dan sebagainya, dia penilaiannya adalah meliputi dengan pelbagai. Kita ada kemahiran. Kalau dalam Bahasa Melayu kita ada 3 kemahiran yang perlu kita yang dinilai. Antaranya kemahiran dengar tutur, kemahiran menulis, kemahiran membaca. Itu juga nilai. KOMSAS ini hanyalah bertindak sebagai bahan. Dalam masa yang sama, yang kita nak ubah pada hari ini adalah pengajaran berteraskan bahan itu. Dijadikan bahan KOMSAS itu sebagai bahan pengajaran untuk menyokong kemahiran-kemahiran yang kita ketengahkan di dalam pembelajaran Bahasa Melayu, cikgu. Kegagalan pengajaran KOMSAS, saudara pengkaji melihat dari perspektif kurang minat dalam Plan Hala Tuju Pendidikan Bahasa Melayu. Tak dikemukakan data yang autentik yang mengatakan kegagalan pengajaran KOMSAS dari perspektif apa ni, kaedah dan tata cara. Sebab kita faham dalam pedagogi dua perkara penting. Yang pertama ialah content knowledge. Betul. Yang kedua ialah content knowledge pedagogical content knowledge, yeah. CPK, TPCK, TPCK dan CK. Dan dalam TPCK itu adalah satu sebagai daripada tools. Betul. Yang untuk menyokong kepada content knowledge. Betul. Dalam pengajaran guru. Dan kaedah-kaedah yang dinyatakan itu memang telah dilatih pada peringkat IPG dan universiti. Betul. Sebagai contoh dalam konteks Plan Hala Tuju Pendidikan Bahasa Melayu 2016-2025 telah dikemukakan satu subjek baru, kesusasteraan Melayu komunikatif, yang memang menjurus kepada kaedah-kaedah yang dinyatakan oleh saudara pengkaji tadi. Betul. Cuma saya tanya nak dapat maklumat berkaitan dengan kegagalan pengajaran KOMSAS itu dan dijajarkan dengan kenyataan dalam Plan Hala Tuju itu murid kurang minat dalam aspek yang itu. Ya, di betul. Situ saya nak lihat korelasi kegagalan pengajaran KOMSAS itu berdasarkan data yang mana. Betul. Nah, yang itu yang saya nak tahu. Murid kurang meminati terhadap pembelajaran KOMSAS itu. Betul, dalam penyataan PTPM. Ya, sebab saya salah seorang sebahagian daripada perancang pembangunan Plan Hala Tuju Pendidikan Bahasa Melayu. Betul. Tetapi yang nak mengatakan kepada kegagalan pengajaran KOMSAS itu. Yang itu yang saya nak tahu. Data yang mana yang mengatakan pengajaran KOMSAS itu murid kurang minat tetapi gagal pengajaran KOMSAS itu. Jadi pembentukan dari segi penyataan masalah saya itu memang kita melihat kepada laporan itu. Bila dia mengatakan murid kurang berminat, bermakna kegagalan kita melihat kepada pengajaran itu yang tidak berjaya menarik perhatian murid itu untuk bersama-sama di dalam mempelajari karya KOMSAS itu. Data lah saya nak tahu berapa peratus. Berapa peratus yang mengatakan data itu mungkin saya perbandingkan dengan tuan. Itu saja. Mungkin data itu daripada tuan. Mungkin data itu daripada peringkat kementerian kita boleh akses daripada tuan untuk mendapatkan dari segi data yang sebenarnya. Berlaku tak dari segi kegagalan ini? Gini saudara pengkaji, saya melontarkan pertanyaan ini sebab bawa inisiatif 108 Pemertabatan Pendidikan Bahasa Melayu yang kita keluarkan Plan Hala Tuju Pendidikan Bahasa Melayu 2016-2025 itu memang data itu dibawa oleh IPRD mengatakan murid kurang minat dalam pengajaran KOMSAS. Kurang minat.
Tapi kita tidak boleh mengatakan pengajaran Komsas itu gagal kecuali kita ada data ataupun literature review yang dibuat oleh kajian-kajian yang berkepentingan ataupun pihak EPRD sendiri yang membuat kenyataan yang sememangnya pengajaran Komsas itu gagal. Kalau kita lihat ada beberapa, selain pada pelan daripada ini, contohnya kajian daripada Rashid Jamian pada tahun 2023 juga, dia melihat bahawa berlaku juga kegagalan dari segi pengajaran guru bahasa Melayu lah, tapi tidak memfokuskan kepada kepada guru cemerlang itu, tetapi kepada guru bahasa Melayu pun dia melihat bahawa mungkin dari segi pengetahuan kandungan itu yang meletakkan bahawa masih lagi gagal untuk menafsir karya sastra itu. Itu berdasarkan kajian yang dilontarkan oleh pengkaji kita, iaitu daripada Abdul Rashid Jamian pada tahun 2023 dalam jurnalnya. Baik. Okey. Jadi majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Encik Muhammad Rahiman atas perkongsian sebentar tadi. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, majlis diteruskan dengan pembentangan jurnal berwasit keempat yang akan disampaikan oleh Encik Kanggatiran anak lelaki Manugaran dengan tajuk jurnalnya A Feminist Stylistic Study of Min Fong Ho's Sing to the Dawn. Sebelum majlis mempersilakan pembentang terakhir kita naik ke pentas, saya kongsikan latar belakang pembentang pada hari ini. Encik Kanggatiran anak lelaki Manugaran sedang berkhidmat di SMK Krian Parit Buntar, Perak. Beliau berkelulusan dalam BA Tesel dari University of St. Mark and St. John dengan first class degree. Pada tahun 2018, beliau mendapat tajaan hadiah latihan persekutuan untuk melanjutkan pelajaran ke peringkat yang lebih tinggi. Beliau juga mendapat anugerah perkhidmatan cemerlang pada tahun 2020, dan pada tahun 2021 dan 2022 beliau telah mendapat anugerah Outstanding Leo Club Teacher Advisor Award, dan pada tahun 2022 beliau dianugerahkan dengan Sarjana Sastra Linguistic and English Language Studies dari University Sains Malaysia. Majlis dengan penuh takzim menjemput dan mempersilakan Encik Kanggatiran anak lelaki Manugaran untuk menyampaikan pembentangan. Dipersilakan. Okay, very good day to everyone. Thank you very much for being here today and for bearing with me. Okay, this will be the final slot for the bagian jurnal berwasit. So I hope everyone's attention is with me right now. Okay, so a little introduction about myself. Okay, I'm Kangga from SMK Krian Parit Buntar. Okay, and I'm an English teacher. I've been teaching Form 5 English for the last 8 years now. Okay, so I will be presenting on the title of my research will be next. Okay, a feminist stylistic study of Min Fong Ho's Sing to the Dawn. Okay. For teachers who are not familiar, okay, this novel, Min Fong Ho's Sing to the Dawn, is a Form 5 novel. Okay. Earlier today, my colleague here spoke about the Komsas, the BM Komsas, right? So I'll be talking about the English literature component, and I'll be focusing specifically on this one novel, okay? Sing to the Dawn, right? But before that, I would like to know, okay, how many English teachers in the house? A raise of hands, please. How many English teachers? Oh, okay, not many. I don't see many here. Oh, okay, but that's all right. Okay, so I'll be talking a lot about critical literacy, okay? How do we analyze a piece of text to know what is the idea, what is the philosophy, or what is the notion, the main notion behind the novel, okay? And this will not this specific type of field, critical literacy, it transcends all disciplines, all fields. So if you're not an English teacher, don't worry. If you're not a language teacher, please don't worry, okay? This piece of knowledge will be applicable to you, I assure you that. Okay. Next. Okay, so before that, full disclosure, ladies and gentlemen, okay, beginning in the year, if I'm not mistaken, 2020, okay, we have fully implemented the CEFR aligned new KSSM syllabus, okay? So there are four papers for the English language paper for SPM, okay?
reading, writing, listening, and speaking. And by that extension, okay, the literature component, one part of it which I will be talking about today, is no longer tested in this new syllabus. Okay, the literature component is no longer tested. And because of that, many teachers who I've met, okay, and including some teachers in my own school, have decided to no longer teach the literature component because it's no longer part of the SPM. Okay, ladies and gentlemen, this is actually something that that should not happen. It should not happen. The reason being because the literature component is still very much part of the syllabus. It's still part of the English language syllabus. And by choosing to not teach it, we're actually depriving our students of a very important piece of language resource that they can actually learn from. And that's a detriment to their language development. So I would strongly advise against that. Okay, the literature component is there for a good reason. Okay, and we should explore that. Okay, just because it's no longer tested, just because there's no oversight from the authorities, we should not, you know, simply ignore the literature component. Okay, it's something that we really should take advantage of. Okay, next. Okay, so a little bit about the history of the literature component, ladies and gentlemen. Okay, so the literature component was actually incorporated into English language curriculum in Malaysia way back in the year 2000. Okay, but the new syllabus was based from the National Education Blueprint from the year 2012. Okay, so it placed the English literature component front and center for language learning. Okay, so and that brings us to the novel that I'll be talking about today, okay? Sing to the Dawn, okay? In 2015, this piece of novel was included as part of the literature component, okay? It focuses on the protagonist, Dawan, and her transformation, okay? From a young girl, a young meek girl, into a strong, powerful, independent woman. So in order to truly understand the novel that I'm going to be talking about today, you need to be familiar with the story. Okay? So I'm not going to tell you the entire novel story. I'll just give you a rough outline of what the story is about. Okay, next. Okay, this is the first line of dialogue by the protagonist, our heroine. Her name is Dawan, okay? So she says, "Kuai, I'm coming up too." So what does that exactly mean? Okay. Tuan boleh tunjuk slide tadi tak? Okay. Yang sebelum tu, before that. Okay. Kuai, I'm coming up too. Okay. So there's a lot to unpack from here. Okay. So she is a girl. Okay. She's telling her brother Kuai, that she is going to come to the same level as him. Okay. She's a girl in a small village. She doesn't enjoy the same advantages that her brother gets. Okay? And she wants to come to the same level as him. That's not what the line is about, actually, ladies and gentlemen. The line is actually, she's talking about how she wants to come up onto a bridge. But what this piece of dialogue actually is trying to tell us is trying to foreshadow her journey throughout the novel. She's going to come up and be at the same level as her brother. A brother who is a boy and she is a girl and she cannot really achieve his level, but she's going to try. She's going to try, and that is what this first line of dialogue is actually trying to suggest, is trying to tell us. Okay, next. Okay, so these are the two characters, the two main characters of the novel, Dawan and Kuai. Okay, there are a lot of similarities, but there are also differences. Okay, Dawan is the eldest child, the eldest girl in the family. The only reason she goes to school is because she needs to accompany her brother. No other reason, she just needs to accompany her brother to school. However, she gets first place in the public exam. And because of that, she wins a prestigious scholarship to pursue her education at school, at a prestigious city school. But she faces pressure from the patriarchy. What does that mean is, she is not allowed to pursue her education. People around her tell her education is not for her because she's a girl. Okay.
But Kwai, her younger brother, has a completely different experience. He's the second child in the family, and he goes to school not to accompany anyone, but he goes to school for the same reason we all went to school, for the same reason all our students now go to school. It's to get a proper education, to change the lives of their family. Okay? However, he gets second place in the public exam. However, their father, both this children's father, wants him to go to the city to study. And this, because of that, he faces a little bit of a dilemma. Okay? He's not sure, should he support his sister to pursue her education since the scholarship is actually hers, or should he take the scholarship away from him? So he has a very interesting arc, a very interesting character arc, ladies and gentlemen. Okay, okay, next. So this is the main turning point in the novel, okay? When the teacher announces the winner of the scholarship and Dawan wins, okay? She unexpectedly wins. Earlier in the novel, she said, there's no way I would win because I'm a girl. Okay, you will win. She says to the brother that the brother Kwai will win the scholarship. Okay, and if you notice this now, the comic strip earlier, okay, instead of rejoicing, I mean, if you were to receive a scholarship, I think we all will be extremely happy, right? But instead, look at where her mind goes. She as a girl, instead she's thinking about the men in her family. Oh my God, what will my brother do? He's so sad. He would have wanted this scholarship. And more importantly, she's thinking about how the father would react, because the father has all the hopes on the father pins all of his hopes on the brother, not her. So you see, isn't this what, well, I'm not sure, is this something that still happens in our society where the girls, you know, when they receive something, they're thinking about how the men around them will react instead of celebrating it? So it's something sad that happens to this particular character, that one. Okay, next. Okay, so as expected, the father scolds her and says, you took your own brother's chance away from him. And the mother, being a very meek, traditional housewife, says, yeah, she just follows what the father says. The only person in the family who supports her is her grandmother. The grandmother says, child, I'm proud of you. Okay, so next, can we go on? So Dawan visits many people in the village to get their support. Okay, that makes up a huge part of the novel. She goes to many people, many influential, many powerful people to get their support. Hopefully they will be able to talk to the father and persuade the father to allow her to go and get an education in the city school. But she gets none of that. Nobody supports her, unfortunately. Okay, next. Okay, so this creates a lot of tension within the family. And this is the interesting part, ladies and gentlemen. All throughout the novel, Kwai, who got second place, he does not, even though he's jealous of the sister for getting first place, he does not tell the father, that he got second place. Why is that? That's because he knows that the father will force him to take away the scholarship from the sister. So he keeps this a secret. So there's a big, I mean, we are supposed to see this as a big sacrifice on his part. Okay, he's sacrificing his own dream so the sister can achieve her dream. Okay, next. But then there's a heartwarming turn at the very end of the novel. Okay, Kwai finally decides that he should not steal the scholarship away from the sister. Okay, the sister studied hard just like him, and she came in first place in the public exam. So the scholarship is hers. So somehow the father finds out that it is the brother got second place, which means if he forces the daughter to not go to the city school, the son, who he always wanted to get the scholarship, will then get to go to the city school. So he talks to both of them, but Kwai says, no, I'm supporting my sister in this. The scholarship is hers. She has to go to the city school. So he makes what we would say an ultimate sacrifice, okay, for the future of his sister. So finally, the father allows the daughter, Dawan, to go to the city school. Okay, next. So here is kind of like a symbolic goodbye, okay? Dawan is saying goodbye to the brother as she leaves for the city school, but at the same time, it's also a symbolic goodbye in the sense that she's leaving behind the past.
Just like how we, the readers, we need to leave behind the past, the old notions of the patriarchy, that education and higher education is only for men and only for boys. That is no longer the case. It should be also for women, also for girls. So the novel basically ends on a very sweet note. But what's the problem then, ladies and gentlemen? Seems like a perfectly innocent story, right? Which encourages girls to pursue their education, to go and get educated. There's nothing wrong about that, right? It seems like a very good piece of novel, isn't it? But the problem is, if you've read the novel, you've taught the novel as long as I have, or as long as other English teachers have, you'll start to notice a few problems with the language used. And that brings us to, next. That brings us to the whole reason why I carried out this study, why I wrote this piece of article, okay? The problem statements, okay? I feel there are genuine concerns about the novel's empowerment of female readers, okay? So I think there's a genuine need for a feminist lens to really scrutinize the novel and see if it really lives up to the hype. It really lives up to its reputation as a female empowering story, okay? So these are the two objectives of my study. I would like to contextualize a feminist stylistic study of by examining the language choices that the author has used in this novel. Okay? Hopefully by doing that, I can determine if the novel challenges or reinforces gender stereotypes through a language-based analysis. Hopefully by the end of the study, I hope I've already answered these two research questions. Number one, is Sing to the Dawn truly a female empowering novel? And also, does Sing to the Dawn, does it dismantle or reinforce patriarchal notions about gender? Okay, next. So I hope to inspire a few of you out there. This study is not just for English teachers. Any teacher can actually carry out a feminist stylistic study of the textbook, of the learning material, of whatever reference book that you are doing, to see if it is it portrays men and women in the equal level, okay? So, but whatever study that you do, whatever literary study that you do, it has to be anchored in a theory, okay? So this is the theory that anchors my study, okay? Halliday's social semiotic theory of language. So what he looks at is there's an interplay between society and language, okay? So language is a social semiotic system used for communication. So language actually, it represents and it also influences our society, okay? However, Halliday was not really concerned about gender analysis per se. So I had to go beyond that and I had to adopt the feminist stylistic style in order to really study this novel, okay? So what feminist stylistics does is it examines the relationship between language and gender from a feminist perspective, okay? So what I've done is by using the feminist stylistic style, hopefully teachers, any one of you could also use this particular style to analyze how language choices reflect and perpetuate gender inequalities and stereotypes, okay? So this particular style is able to actually raise awareness about the use of gendered language, actually, okay? So yeah, not just for this novel, not just for English language material, any teaching material can be studied through a feminist stylistic lens. Okay, next. So this was my methodology, okay? It's not a thesis, it's just a simple journal article, okay? So I've looked at three levels of analysis, at the word level, sentence level, and the discourse level. Okay. At the word level, okay, I've looked specifically at the naming of the characters. Earlier, we met two characters, right? Dawan and Kwai, okay? How the author chooses to name the characters also actually influences the way our students read the novel, okay? So a lot can be said from the names that are used, okay? So teachers, you teach a lot of textbooks, right? Textbooks that might have fictional characters, okay? Especially language teachers, okay? You can actually analyze the names used for different characters. Is it empowering or is it regressive? Okay. Balik ko the slide, Jay. Okay. Then at the sentence level analysis, okay, I've looked specifically at transitivity patterns. Okay.
I like to draw everyone's attention to this specific quote here. Transitivity patterns are one of the most significant language patterns as they construct particular views of the world. Teachers, we might not notice this. Maybe language teachers do to a certain extent, but other teachers here, you might not notice this. But transitivity patterns actually will expose how you feel about something even though you don't say it explicitly. Okay, that's the power of these transitivity patterns. Okay, and finally, I've looked at the discourse level analysis where I've analyzed stereotypical attitudes and beliefs that affect linguistic options chosen by the author to tell her story. Okay, it might be a bit vague now at this methodology level, but let's look at the results of the analysis and maybe things will be much more clear. Okay, next. Okay, teachers. So this is the result of the three levels of analysis: the word level analysis, sentence level analysis, and the discourse level analysis. Of course, I cannot present on the entire novel. It will take up the whole day. So I will just give you guys a taste of how actually the author who wrote this, it has a reputation as a very female empowering novel, right? That's why it was chosen to be taught to our 4-5 students. But the results has been a little mixed, okay? So let's look at the word level analysis, the one where we look at names. Okay, what can your name actually say about you or say about this character? Okay, I'd like to draw everyone's attention to this quote here, okay? Voice phonemes produce harder, harsher sounds, while unvoiced ones produce softer, breathier sounds. So in that sense, the author of this novel has done a commendable job. Okay, she's given the female characters, Dawan, Bao, and Noi, she's given them names with voice phonemes. So the character sounds strong and assertive. So in that sense, she's done a good job. So the male characters, on the other hand, were given unvoiced phonemes. So they sound weak, and anyway, it's not their story, so it doesn't matter if the main characters sound weak, okay? But the girl characters, the female characters, sound strong, at least at the name level. But unfortunately, that's where the positives end, okay? When we go to the sentence level and a discourse level analysis, okay, teachers, I would like to draw your attention to the words used to by the author to describe the actions of this of the main character, Dawan specifically, okay? Look at the verbal processes here. Words like whispered, hesitated, screamed, protested, insisted, declared. Okay, for Dawan, let's start with Dawan. Okay, whispered, hesitated, screamed. Okay, does this sound like an empowered female character to you? Okay, this makes the character sound very meek, very soft, and very self-conscious, almost like she is expecting someone to come in and help her. And that's exactly what happens. Kwai, the male character, comes in and helps her. Okay, see, look at the words, the verbal processes used for him. Words like protested, insisted, declared. Okay, words that sound stronger and harsher and much more macho, for lack of a better word, isn't it? So these words make the male character sound strong, but the female character sounds really weak and self-conscious. The same can be said for the discourse level analysis as well. For Kwai, for the boy character, words like persisted, interrupted, retorted, argued, okay, really strong words are used to describe his character. But for Dawan, the female character, very, very meek and very self-conscious words are used. Words like softly, obediently, screamed, okay? It almost makes her sound like she's hysterical at certain points because she does a lot of screaming throughout the end of the novel, okay? So what does this tell us? Okay. So these are all things that our students, while reading the novel, they will process it, okay? We, as English teachers, were expected to teach the novel as a very female empowering novel. But what do the students actually get out of it? They get this kind of things instead, okay? They will pick up these words, these new words which they might not understand. And they will construct a totally different idea about who Dawan, the female character, is, and who Kwai, the male character, is. Okay, next.
Okay, so I would like to study the impact of my study based on a quick SWOT analysis, okay? The strength, the weakness, the opportunities, and the threats that this novel presents. Okay, next. Okay. In terms of the strengths of this study, okay, the analysis does reveal the use of gendered language, okay? Power dynamics and communication, okay? So, Dawan's portrayal as a strong and determined female protagonist does not challenge traditional gender norms, okay? We teachers are expected to teach the opposite. We are expected to teach Dawan as someone who is strong and determined. But when we really study the novel, that's not exactly the case, okay? Now, this problem is further increased by the portrayal of Kwai, the male character, her brother. Okay, Kwai serves as a contrasting representation, okay? He also conforms to the male stereotype that men should be strong and powerful and assertive, okay? In fact, as I mentioned earlier, Kwai is the one who came in and saved Dawan. So what are our students, particularly our female students, going to take away from this? What they are going to understand is the female, a woman, a girl, will need a boy to come in and save the day for them. Okay, that's what they probably will understand from this novel, based on the words that the author used to describe the two characters. Okay, next. So that brings us to the weakness of the novel, okay? Despite the good intentions, the novel unfortunately falls short in challenging gender assumptions, okay? So what I'm advocating here, ladies and gentlemen, is not that we should ban this novel from the syllabus. Absolutely not, okay? Actually, we should continue. The novel does live up to its reputation as a female empowering novel. But as teachers, as English teachers, we need to be more mindful, more careful of authors' linguistic choices and not just passively teach the text based on the curriculum that is given to us, okay? So, ladies and gentlemen, this does not apply just to us, English teachers, okay? It should apply to teachers from all disciplines, okay? All fields, okay? Don't just passively teach any piece of material that we have to our students, okay? They might pick up something else. We need to think critically, okay, while we are reading a piece of novel or reading material, whatever it may be, okay? Because there might be some implicit bias inside it, okay? Next. So, that brings me to my point of presenting here today. Opportunities for the future. Okay, any teacher out there, especially language teachers, who wants to look at feminist stylistics, okay, there's a lot of opportunity here, okay? You could expand the scope of the study to include other literary texts, okay? So, of course, there are poems, there are short stories. You could study all that using the feminist stylistic style, okay? Maybe a future study could incorporate surveys, interviews, and focus groups to get the point of view of the readers as well. And, yeah, as I mentioned earlier, this is not just for English teachers, it's for everybody. Perhaps history teachers, Cikgu Sejarah, huh? You can use a feminist stylistic study on your textbooks. Because if anything, if history has taught us anything, is that women always take a back seat when it comes to history, right? Or any kind of development. Okay, so is it true? Does the textbook teach us that? We could carry out a feminist stylistic on the history textbooks as well. Okay, next. Okay, here's the major threat, okay? The exam-oriented system. Okay. As I mentioned early on in my presentation, the literature component is no longer tested in the SPM examination. So it has taken the literature component has taken a back seat when it comes to teaching. So what are we supposed to do, teachers? Okay. Students will not take the literature component seriously because they'll be like, oh, it's not tested in the exam. So why should we pay attention, isn't it? So maybe that's what we can do, teachers, okay? Maybe we can incorporate it as a PBL, project-based learning, as part of the ongoing PBD. That's a possibility. Or perhaps the MOE. I know there are many representatives from the Ministry of Education here today. Okay, you could prepare a compulsory standardized module for teachers to actually use in their classes. Okay, that's a possibility as well. Okay, next. Okay, so before I end my session for today, I just want to give everyone a little taste of what we'll be doing in the master class session under me, okay? So 50 random participants, I think not 50, maybe about 45, will be chosen to enter my
masterclass. Okay. Don't worry, teachers, we won't be analyzing novels or literary texts, but we will be doing a few simple activities. A simple icebreaking, we'll write a poem. Okay? I was talking about literature earlier, right? We'll be using that. We'll be writing simple poems to introduce yourself to your group members. Okay? We also do a critical visual analysis. As I mentioned, we won't be analyzing long texts, but we'll be analyzing photos, pictures, okay, to know is it empowering or is it regressive. Okay? We also play a very interesting language game, Scattergory. Okay, how many people have played this before? Anyone familiar with Scattergory? Okay, it's quite new here in Malaysia. I assure you it will be very interesting. Okay? And finally, we'll end with a little simple critical text analysis. Okay, we'll be looking at very short texts. I assure you it won't take too much time. Okay, next. Okay, so before I end today, okay, I just want to leave everyone with this quote, okay, by Martin and Rupel. They are social theorists. Okay, they mention young adults, they're the people who we teach, right? They are our main clientele. Okay, young adults are gender detectives, okay? They are consistently looking for exaggerated gender stereotypes. Why are they doing that? Because their idea of gender is not fully shaped yet, okay? So they are consistently looking for gender stereotypes to shape what is a man and what is a woman, how a man should behave, how a woman should behave. Okay, so they are consistently looking for these things. So it's important, it's absolutely crucial that we prepare teaching materials that fit that agenda, okay? Let them construct proper ideas of what a man should be and what a woman should be, even if that goes against the stereotype. Okay, next. Okay, so that's all from me, ladies and gentlemen. Before I end, any questions? Any questions from the floor? Okay, if not, thank you very much. Thank you for your attention. Thank you, teachers. Majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada Encik Kang Gadiran atas perkongsian sebentar tadi. Sidang hadirin yang dihormati sekalian, dengan berakhirnya sesi pembentangan 4 jurnal berwasit sebentar tadi, maka berakhirlah slot pada pagi ini. Slot seterusnya akan bermula pada jam 2.30 petang sehingga 4.30 petang untuk sesi selari perbincangan dalam kumpulan berkaitan pembentangan jurnal berwasit sebentar tadi. Para peserta seminar akan dibahagikan kepada 4 sidang yang bertempat di 4 tempat berlaku.